Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Alhamdulillah pertamanya tuan-tuan sekalian, pertamanya marilah sama-sama kita merafakkan, merasakan dan mengucapkan syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan ruang dan juga kesempatan yang masih Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita pada pagi ini alhamdulillah dapat kita bersama-sama untuk kita cuba menghayati dan cuba untuk memahami al-Quran yang kita baca dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mempermudahkan usaha kita itu insya-Allah. Yang kedua saya difahamkan oleh Datuk tadi pengerusi kita walau tetapi tuan, tuan ada telah membuat camp katanya di uh, Ulu Langat uh, untuk membantu saudara-saudara sahabat-sahabat kita seagama yang masih mereka ditimpa uh, ujian oleh Allah Subhanahu taala dengan ujian musibah banjir tetapi kita diberikan ujian sama ada ini membantu mereka ataupun uh, sebaliknya maka alhamdulillah Allah Subhanahu taala juga Uh, meletakkan kita bukan hanya diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ruang untuk mendekati Al Quran, tapi dalam masa yang sama juga mudah-mudahan Allah Taala memberikan ruang kepada kita untuk mendekati sahabat-sahabat kita, saudara seagama kita yang sama-sama mudah-mudahan di syurga nanti insya Allah di dunia ini kita membantu mereka pada kadar yang kita mampu dan mudah-mudahan ia yang menjadi bukti bahawa inilah apa namanya hubungan uh, kekeluargaan hubungan ukhuwah hubungan silaturahim yang diteraskan kepada agama diteraskan kepada uh, keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala seperti mana ini yang difirmankan oleh Allah innamal mu'minuna ikhwatun sesungguhnya orang yang beriman itu adalah bersaudara dan ini merupakan satu manifestasi ataupun aplikasi ataupun yang kita uh, keluarkan apa yang kita buat ini sebagai satu bukti kita beriman dengan Allah dengan ayat yang mengatakan bahawa orang yang beriman itu bersaudara. Jadi saya mengambil ruang di sini mengucapkan tahniah kepada tuan-tuan. Kita diberi peluang dan Allah pilih kita untuk memberikan khidmat kepada saudara kita. Jalankanlah dalam bentuk yang terbaik yang kita mampu lakukan insyaAllah. Jadi tuan-tuan, kembali kepada perbincangan kita pada bulan yang lepas. Bulan lepas bulan lepas tu maknanya tuan-tuan eh, pada minggu lepas sebenarnya bukan malam minggu lepas saya kata cepatnya asbah ni oh tengok dia dua betul rupanya ha, jadi oleh hal demikian Allah rahmati Allah Subhanahu wa taala atau dua minggu lepas saja ya. baik ini kita lihat dalam surah asy-syams eh, kita bincang surah asy-syams asy-syams maksudnya matahari lah tuan ha, matahari al-qamar maksudnya bulan di dalam peringkat awal perbincangan kita tentang surah Al-Syams ini di mana Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah dengan tiga perkara ataupun tiga makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bermula dengan satu makhluk yang besar yang namanya asy matahari kemudian Allah bersumpah dengan bulan kemudian Allah bersumpah dengan dengan siang dan malam Allah bersumpah dengan langit dan juga bumi dan yang terakhir sekali Allah bersumpah dengan nafsin wa masawaha iaitu Allah bersumpah dengan jiwa dan apa yang telah disempurnakan oleh Allah Taala pada jiwa tersebut. Jiwa ini maksudnya, ialah jiwa manusia itu ataupun manusia itu sendiri. Jiwa. Nafsin merujuk kepada jiwa manusia. Manusia ini ada, kita ada fizikal dan kita ada, dalamnya kita ada roh. Dan juga disebutkan nafsin itu merujuk kepada fizikal dan juga roh itu disebut sebagai nafsin. Jadi apa yang Allah Taala berikan kepada uh, manusia ini tuan-tuan fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Maka Allah Subhanahu Wa Taala memberikan potensi mengilhamkan memprogramkan mem uh, di dalam dalam manusia ini dalam nafsin ini Allah memprogramkan dua perkara. Yang pertama fujur iaitu mana, iaitu melakukan perkara-perkara derhaka. Tak taat pada Allah, fujur. Okey. Ataupun yang kedua ialah takwa. Sama ada Allah Ta'ala Allah Ta'ala juga programkan kemampuan manusia untuk melakukan ketakwaan, keimanan. Ataupun taat kepada Allah Subhanahu SWT. Ini dua perkara, dua jalan nak sama ada fujur tu mana tak tolong saudara kita. Ataupun kita tolong saudara kita. Ada yang apa namanya pergi bukan nak tolong nak pergi ambil gambar sahaja dan sebagainya. Itu fujur lah. Ada yang bila dia nampak membantu walaupun hanya dengan membersih se, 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 sebuah pinggan ataupun se, sebekas, bekas, satu bekas. Tapi ianya adalah satu manifestasi daripada potensi yang Allah Ta'ala berikan kepada manusia yang mana boleh buat baik atau boleh buat tak baik. Maka disebutkan sebelum kita, apa namanya... Uh, pergi pada hari apa yang kita nak bincang hari ini kita sebelum pada itu Allah Taala berkata apa maka yang baik ini qad aflaha man zakka aflaha itu bermakna orang yang berjaya maka berjayalah orang yang telah menyucikan menyucikan jiwanya menyucikan dirinya daripada perkara-perkara yang tidak baik dari segi fizikal dia tak makan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari segi dalaman mental roh di dalamnya dia tidak melanggari apa yang diperintahkan oleh Allah Taala. Dia tak ada perkara-perkara uh, yang disifatkan ataupun ada perasaan dengki, hasad dan sebagainya. Dan ini merupakan satu perkara yang namanya zakah. Sebab itu uh, ilmu yang membicarakan tentang uh, membersihkan jiwa, dia panggil tazkiyatun nufus. Ataupun ilmu untuk membersihkan jiwa. Okay. Dia ada kaedahnya nak bersihkan uh, baju, dia ada kaedahnya. Baju pula banyak pelbagai tuan-tuan. Ada yang sutera dengan caranya, yang cotton dengan cottonnya dan sebagainya. Jadi oleh yang demikian tuan-tuan, begitu juga dengan jiwa manusia. Jiwa manusia perlu dibersihkan atau disucikan ataupun di, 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 di apa nama, dibuang perkara-perkara yang mengganggu ketulinan jiwa tersebut. Sebab itu disebutkan zakah yang orang yang telah membersihkan jiwanya. Golongan yang kedua waqad khaba mandasah itu orang yang mana telah me, uh, melakukan kerugian sebab apa dia telah mengotori jiwa tersebut. Apa maksudnya? Uh, kotori jiwa pertama dengan melakukan maksiat, dengan mempunyai tanggapan yang buruk pada orang lain, dengan adanya uh, apa namanya rasa ego ataupun rasa uh, takabur, sombong dan sebagainya. Semakin dilayan, semakin dilayan, semakin dilayan dan semakin menebal menyebabkan dasar iaitu dia akan jadi kotor. Jiwa tu dah jadi kotor. Dia tak sensitif lagi. Ah ha, dia tak sensitif lagi. Maka ha, itu ha, perkara. Jadi buatnya dua bahagian. Bahagian yang pertama ialah Allah Ta'ala bersumpah. Sumpah itu nak menguatkan kepada kita bahawa perkara yang akan disebut oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini perkara yang penting. Rupanya perkara yang nak disebut oleh Allah ini ialah perkara tentang diri kita. Ha, dan dia adalah menggunakan bahasa yang dan bahasa yang terus direct language dia direct saja iaitu dia mengatakan bahawa manusia ni atau jiwa manusia ni ada dua satu boleh buat baik satu boleh buat jahat dan beruntunglah mereka yang buat baik rugilah mereka yang melakukan kejahatan okey so itu statementnya tuan-tuan itulah satu perkara yang yang dirumuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tapi Allah Subhanahu Wa Taala nak memberikan contoh kepada kita Memberikan apa namanya penjelasan dalam bentuk yang lebih praktikal kepada kita. Kalau kita kata saya dengan dengan sahabat saya ini saya bersaudara itu kenyataan kita. Tapi apa apa contohnya? Okey, dia sakit saya ziarah dia, dia kena banjir saya tolong dia. Itu contohnya. Betul -betul. Begitu juga dalam hal yang berkait dengan Al Quran ini, Al Quran sentiasa mengambil contoh dan juga membuat perumpamaan membandingkan ataupun uh, supaya manusia berfikir orang orang uh, orang yang manusia ni tuan-tuan dia, dia, tak suka pada satu uh, arah saja satu arah sudah dari segi kalau kognitif belum tu satu arah saja supaya faham saja dah dia nak aplikasi dia nak analisis di sini Allah Subhanahu Wa Taala membandingkan perkara ini dengan satu kaum yang namanya kaum Samud. Sebab itu dalam ayat yang ke-11. Bermula daripada ayat yang ke-11, Allah Ta'ala berkata, Kazabat samudu bitawwaha. Maka telah mendustakan kaum samud dengan melakukan perkara-perkara yang melampau. Okay. Jadi, di sini nak gambarkan kaum samud ini menjelaskan kepada kita tentang beberapa perkara yang disebutkan di awalnya. Okay. Apa yang disebutkan di awal tentang bagaimana jiwa itu boleh berpotensi untuk jadi baik atau ataupun melakukan keburukan. Jadi tamud ini golongan yang memilih untuk buat buruk, untuk melakukan apa nama fujur dan juga memilih untuk menjadi golongan majoriti yang derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kaum tamud ini tuan-tuan, kalau hari ini kalau kita boleh melawat, kalau kita boleh bahasa saya, saya dah sebut pada perjumpaan lepas iaitu Uh, satu kawasan yang dinamakan dahulunya sebagai Hijir, Hijrah, Jemro, Hijir. Ha, ja, Hijir. Kau saya Hijir ini macam kita sebut Hijir Ismail adalah Hijir kata yang sama. Tapi Hijir ini ialah satu kawasan di mana dia adalah menjadi kampung ataupun tempat tinggal kaum samud. <coughs> Maka para ulama mengkaji di mana Hijir ini. Hijir disebut dalam Al Quran. Eh? Disebut dalam Al Quran. Uh, maka mereka mendapati dia adalah di antara uh, uh, kawasan yang disebut sebagai uh, apa namanya semenanjak Hijaz ataupun sebenarnya tanah Arab. Sebenarnya tanah Arab tu tuan-tuan, uh, Mekah, Madinah dan sebagainya situ uh, sebenarnya tanah Arab tu dulunya dinamakan sebagai Hijaz. Atas pada semenanjung tu di hujung semenanjung tu bermula daripada Jordan sekaranglah sampai ke atas itu dipanggil Syam. Ha? Dipanggil Syam. Maka, mereka mengkaji, mereka mendapati bahawa uh, kaum Samud ini nama duduk di Hijir. Hijir itu duduk di kawasan yang mana di antara Hijaz dengan Syam. Ha, mereka dapati dan hari ini ditemui satu peninggalan yang sangat uh, menarik iaitu di satu kawasan yang dinamakan hari ini sebagai Madain Soleh. Ha. Madain Soleh. Madain tu maknanya Madinah tuan-tuan. Madinah jamak dia ataupun pluralnya ialah Madain. Madinah maknanya ialah bandar. Madain ialah bandar-bandar kepada Nabi Saleh. Ya, ha, Nabi Saleh. Dia panggil Madain Soleh. Kalau tuan-tuan pergi umrah, aa, sekarang ni saya rasa dibenarkan. Saya tak rasa lepas COVID lah. Sebelum benda COVID hari tu mem memang diberikan ruang untuk kita pergi melawat ke Madain Saleh. Daripada Madinah dia mengambil masa lebih kurang 4 jam lebih kurang 360 km gitulah. Mengambil masa lebih kurang 4 jam ke sana tuan-tuan. Jadi kalau 4 jam pergi 4 jam balik dah 8 jam. Duduk 4 jam atau 3 jam so kita ada masa lebih kurang uh, 12 12 jam setaharilah. Satu, satu hari satu hari kita punya trip ataupun uh, lawatan kita. Jadi di situ tuan-tuan rahmati Allah dulunya tak dibuka pada jemaah umrah dan tak dibuka untuk tanjur. Sekarang ni, orang kajian Arab Saudi lebih liberal dan mereka membukanya, tuan-tuan. Ha, bila membukanya, memanglah ramailah yang pergi dan nak tengok bagaimana. Apa yang berlaku di sana ialah kawasan yang uh, sangat besar, sebab itu dinamakan Madain, ya, ada yang me membuat imbarat dia sebesar, lebih besar daripada Singapura. Tuan -tuan. Kawasan tu sendiri, lebih besar daripada Singapura. Dan se semua kawasan itu dinamakan Madain ataupun bandar-bandar uh, yang dihuni oleh kaum yang hidup pada zaman uh, Nabi Saleh uh, Nabi Saleh Saleh ialah nama nama nabi yang datangnya daripada bahasa Arab bahasa Arab, uh, bahasa Arab. kalau nama Hud dia bukan uh, Arab uh, ada sama juga dengan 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 Ibrahim uh, Ibrahim dia bukan Arab dia panggil, uh, bukan bukan Arab tapi Saleh ialah memang nama uh, bangsa Arab jadi bermartinya kaum soleh ini ataupun kaum yang tinggal di Madain ini inilah orang Arab tuan ya orang Arab dan kalau kita tengok rumahnya daripada batu-batu yang dibentuk daripada daripada bukit bukit bukau yang berbatu. Ha, dia tak bina baru macam kita buat cerucuk dah tak sebagainya tidak begitu. Bukit itulah yang mereka ukir, bukit itulah yang mereka tebuk, bukit itulah yang mereka jadikan rumah mereka, bilik mereka, tempat tinggal mereka tuan-tuan. Dengan teknologi yang ada pada waktu itu. Dan mereka ini hidup dengan kaya raya tuan-tuan. Dengan kesuburan tanah yang sangat kaya raya, mereka hidup dengan mewah, mereka hidup dengan dengan serba lengkap, serba apa nama serba perlu apa yang diperlukan semua mereka dapati dan sebagainya. Ah ha, kehidupan hidup mereka sangat-sangat menarik. Sehingga kan kalau kita lihat ada yang pandangan mengatakan bahawa Petra itu ialah salah satu daripada jajahan takluk daripada Mada'in Saleh. Atau di Jordan, di selatan Jordan itu dekat dengan dekat dengan uh, Aqaba ataupun uh, satu tempat uh, kawasan sung uh, kawasan laut namanya Aqaba. Kawasan situ ada seperti mana di Mada'in dia ada bukit-bukau uh, yang telah ditebuk oleh manusia. untuk dijadikan kediaman mereka. Jadi di situ juga disebutkan bahawa Uh, tanah jajahan antara tanah jajahan kepada Madain Sulaiman. Maksudnya dia bukan hanya kawasan tu saja, kawasan yang uh, selepas daripada itu pun menjadi jajahan takluk kepada Nabi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi oleh demikian mereka ni Allah rahmati Allah telah uh, telah uh, uh, bersama hidup dengan dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga Allah berkata walaqad arsalna ila samud akhahum salihah. Sesungguhnya kami telah mengutuskan kepada kaum Samud saudara mereka, orang daripada gelangan mereka sendiri yang namanya Salih. Tujuannya Abdullah untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. jadi apa yang disebut sebagai takzib wa kazzabat atau kazabat, maka orang-orang Samud telah mendustakan bermaksud mendustakan ini bermaksud tidak mahu untuk beriman kepada Allah Tuhan yang sebenarnya. Jadi Nabi Saleh mengajak mereka dengan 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 apa yang ada pada mereka dengan nikmat yang mereka kecapi dengan kehidupan yang begitu baik yang mereka ada, mengajak mereka ini daripada menyembah berhala kepada balik kepada jalan yang sebenar iaitu menyembah, mengabdikan diri kepada Allah Tuhan yang yang sebenar. Maka mereka tak nak kazabat maksudnya mereka engkar engkar dengan apa, dengan melakukan perkara-perkara yang melampau okey apa perkara melampau yang dilakukan oleh uh, oleh orang, ataupun uh, kaum Nabi Saleh tuan-tuan kalau kita lihat apabila Nabi Wasallam mengajak mereka kepada agama Islam mengajak kepada aniyabudullah mengajak kepada abdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dia ajak dia ajak dia ajak dia kata gini Rasulullah kalau kau dah ajak sangat, maaf, bagikan bukti kepada kami. Berikan kepada kami satu bukti bahawa memang kau benar. Okey, baik. Dan misalnya kata okey tak pernah masalah. maka akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala mengeluarkan eh uh, unta betina daripada satu batu yang besar. Jadi unta ni dia tak keluar daripada ibu, dia tak tak keluar daripada ibunya, keluar daripada batu. Sebab itu disebutkan antara uh, keajaiban ataupun makhluk yang ajaib ialah uh, unta tanpa ibu dan tanpa bapalah aya ha, itu unta Nabi Nabi Saleh alaihi salam. Jadi dia keluar daripada batu yang musa. Bila keluar daripada batu yang musa sebagai bukti bahawa ini adalah uh, tanda mukjizat bahawa kebenaran uh, dakwah yang dibawa oleh Nabi Saleh alaihi salam. Maka sebahagian kecil di kalangan mereka ada yang beriman alhamdulillah. Dan unta ni pula dia boleh uh, di, di, diberikan apa namanya uh, penegasan oleh oleh Nabi Saleh Biarkan unta ini berjalan. Di mana-mana saja dia boleh makan apa sahaja dia tak makan. Jangan dihalang dia. Dan ada satu kawasan yang mana dia beri minum oleh Allah SWT. Jadi dia boleh bergilir-gilir dengan unta. Mana kalau pagi unta minum atau setengah pandangan mengatakan sehari ini unta minum. Besok orang orang, tamut ataupun kaum dia boleh minum dan sebagainya. Jadi apa yang berlaku? mereka setengah yang, yang beriman dah beriman lah. Setengah yang lain. Okey tak apalah kami tengok kamu punya mukjizat. Kalau kami langgar apa apa yang berlaku pada, pada pada kami. Kalau kami kalau kau suruh kami biarkan unta tapi kalau kami ganggu unta apa yang berlaku pada kami. Nabi Nabi soleh kata, kalau kamu beriman, alhamdulillah selesai. Tapi kalau kamu tak beriman, kamu melanggar pula apa yang diperintahkan oleh Allah untuk membiarkan unta ini untuk berjalan dan sebagainya ataupun biarkan dia dengan, dengan urusan dia, maka kamu akan diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka ni nak nak cabar Nabi Nabi Saleh alaihi salam maka akhirnya tuan-tuan rahmati Allah mereka telah menangkap unta tersebut dan disembelih unta tersebut. Tuan -tuan. Ha, jadi kenapa mereka sembelih itu yang pertama sekali kerana nak tengok, nak tengok ha tengok. Eh, Yusuf eh, Nabi Saleh kata kalau dibunuh maka ada azab. Tengok mana azabnya? Mana begitulah tuan-tuan. Kenapa takabur sebegitu -pa? sebab mereka ini di dalam keadaan berada di puncak kecemerlangan Ha, negara atau puncak petadbir puncak ke kehebatan kegemilangan yang berlaku pada kaum tamud jadi mereka cuba mencabar Allah Subhanahu Wa Taala hinggakan Allah Taala sebut di akhirnya wala yakhafu an mereka ni seolah-olah tak takut pun kepada balasan ataupun kepada ha, azab yang Allah Taala janjikan kepada mereka ha, baik akhirnya mereka membunuh juga maka Allah Subhanahu Wa Taala datangkan kepada mereka Uh, uh, apa namanya, balasan dengan cara setengah pandangan menyebut sebagai uh, petir. Uh, petir ni mengulas tentang dua perkara iaitu mereka dimusnahkan dengan satu suara yang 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 kuat dan suara itu datang daripada mana sebab itu mereka pandangan daripada petir. Dan juga ada ayat yang lain mengatakan berlaku gegaran uh, di kawasan mereka itu dan juga mereka melihat bahawa petir juga petir yang kuat juga boleh menyebabkan gegaran jadi ada petir ada suara dan yang ketiganya itu ada unsur-unsur yang berkait dengan uh, macam elektrik begitu. Ha, jadi ia sebab itulah para ulama menyebutkan ya, ataupun mentafsirkan ianya sebahagian besar daripada ulama mengatakan bahawa ianya adalah petir sebab dia ada tiga unsur elektrik, unsur suara dan unsur, unsur gegaran. Jadi mereka dimusnahkan dengan perkara ini tidak ada seorang pun tinggal sehinggalah sekarang dan kawasan itu dijaga sehingga sekarang kita boleh lihat bagaimana kedudukan orang, -orang uh, kaum nabi uh, kaum nabi saleh alaihi salam kaum samud ini untuk sebagai satu uh, iktibar kepada kita sebagai satu pengajaran kepada kita bagaimana daripada dulu contohnya nabi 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 saleh ini sebelum daripada nabi Musa alaihi salam Ha, sebelum lagi daripada Nabi Musa. Ha, jadi oleh demikian di antara Nabi-Nabi yang terawal. Nabi-Nabi yang terawal daripada selepas daripada Nabi Nuh alaihi salam, Adam, Idris, Nuh, Hud, Salih. Jadi di antara Nabi yang awal selepas daripada Nabi Nuh alaihi salam. Baik, sebab itu Allah berkata dalam ayat yang kita baca tadi, itu kazzabat samudu bitawaha. Maka telah mendustai Uh, kaum Samud bitawaha dengan mereka melakukan uh, perkara yang melampaui batas. Yang pertama sekali diberikan wahyu, uh, diberikan mukjizat mereka tak beriman, bahkan mereka mencabar Nabi sallallahu alaihi Nabi alaihi salam kalau kami buat buat apa akhirnya dia didatangkan dengan azab oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang berlaku? Izim ba'atha ashqaha iaitu iz makna tak kala imbaasa maksudnya terkala bangkit ataupun bangun ataupun uh, pada meny dilantik ataupun uh, dia telah bangkit apa dia asqaha orang yang paling celaka di antara mereka okey uh, bila apa yang berlaku ialah izbaasa asqaha apabila bangkitlah bangunlah uh, seorang yang paling celaka di antara mereka jadi orang yang paling buruk di kala mereka orang yang paling yang paling yang paling menentang lah maksudnya tuan-tuan ataupun orang yang paling kuat orang yang paling namanya memusuhi Nabi Sallallahu alaihi salam maka antaranya para ulama menyebut namanya ialah dalam Quran tak disebut tapi dalam tafsir ada yang menyebut bahawa nama ialah Qidar bin Salif ya, itu nama Qidar nama dia tuan-tuan jadi izbaasa maka orang yang paling kuat di kalangan mereka dan mereka ni dia ni lah orang yang paling celaka pasal apa orang ni lah yang mencabar kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala maka dia berkata faqala lahum maka dia berkata orang yang paling celaka ni mungkin ianya merujuk kepada yang paling kuat dan merujuk juga orang paling kaya merujuk juga orang yang paling anti pada nabi nabi soleh alaihi salam faqala lahum faqala maka dah berkata nabi lahum bagi mereka itu siapa mereka itu ialah orang-orang yang ada dengan mereka dengan rakyat mereka dengan pengikut-pengikut mereka Rasulullah naqatallahi wa suqiyaha. Maka telah berkatalah iaitu Rasulullah. Berkata siapa yang berkata itu? Yang berkata ialah Rasulullah itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam lahum bagi mereka. Okey. Dia telah berkata yang bukan uh, yang Ashqar tadi berkata tetapi yang berkata ialah Nabi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Sallallahu berkata kepada mereka apa dia? Naqatallahi wa suqiyaha. Mereka berkata, uh, Nabi Saleh berkata kepada kaumnya bahawa hendaklah kamu biarkan ataupun na kata Allah yang mana utruk kena kata Allahi biarkan unta Allah ini wasuk iya dan juga minumannya. Jangan dikacau, jangan, jangan diganggu. Apabila disebut mudaf mudafun ilaihi iaitu perkataan na kata Allahi dalam bahasa Arab dan mudaf mudafun ilaihi. Okay. Perkataan yang pertama dipanggil mudhaf, perkataan yang kedua iaitu Allah, kalima Allah dinamakan mudhafun ilaihi. Tujuan gabungan ini tuan digabungkan dua nama ataupun dua kata kerja, kata nama iaitu naqah dengan Allah. Tujuan digabungkan ini di dalam bahasa adalah bermaksud untuk memuliakan, untuk memuliakan. Antara maksudnya lah. Jadi di sini maksudnya ialah memuliakan. Apa yang maksudnya ialah Uh, kata nabi SAW, alaihi tinggalkanlah biarkanlah jangan kamu apa uh, membunuh jangan kamu menyakiti apa dia Allah iaitu unta Allah okey mana gitu unta Allah itu bermaksud bukan unta itu apa namanya uh, uh, tidak digambarkan kepada Allah tidak naqata Allah bermaksud unta yang dimuliakan oleh Allah. Okey. Ha, unta yang dimuliakan oleh Allah. Jadi maksud mudhaf mudafun ilaihi itu bermaksud ha, untuk memuliakan seseorang, untuk memuliakan perkara yang disebutkan itu. Sama juga dengan biasa kita sebut baitullah. Ha, kita pergi ke Mekah, kita ke Baitullahi Itu namanya mudhaf mudafun ilaihi juga tuan-tuan bait ilahuma Allah ilah Allah. Ha, perkataan Allah itulah. Jadi baitullah rumah Allah. Kenapa digabungkan rumah dengan Allah? Okay. Tujuannya untuk memuliakan rumah tersebut. Okay. Tujuannya. Jadi mudhaf mudafun ilaihi di sini bertujuan untuk memuliakan sesuatu. Ah ha, ini baitullah Allah. Ha, sama juga dengan umpamanya seorang yang bernama ha, Saudara Hamzah disebut Asadullah. Singa Allah. Apa maksud singa di sini? Singa lah. Ya. Tapi di sini maksud singa Allah. Singa yang dia muliakan. Itu orang berani yang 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 orang yang sangat berani yang dimuliakan oleh Allah. Jadi itu dia. Itu yang yang kita sebutkan sebagai mudah mudah fi'lahi tujuan dia digabungkan dua perkataan tersebut untuk memuliakan. Jadi nak kata Allah ialah tujuannya untuk memuliakan unta itu. Ha, unta. Jadi nak gambarkan kamu dah sombong sangat ni Ha, maka Allah keluarkan hujah kepada kamu bukti kepada kamu atas kesombongan kamu tak nak beriman kepada Allah ini buktinya bagi unta jelah. Ah ha, cukup dengan unta saja. hingga kan ada satu uh, kisah di mana uh, bila orang badui <coughs> orang badui pada zaman uh, awal Islam, orang badui ni tak tak ilmu tak banyak, ilmu tak ada tuan. -tuan dia tahu ialah kehidupan dia ialah mengembala unta, mengembala kambing dan sebagainya. Abu Jahal, Abu Lahab ini orang Badui ini beriman pada zamannya, pada zaman Islam di Mekah, Maka Abu Jahal Abu Lahab ni orang terpelajar. Mereka pergi jumpa orang Badui ni nak menggoyahkan iman orang-orang Badui ni. Oh, dia kata dia kata wahai orang wahai orang Badui, kamu beriman kepada Tuhan yang Tuhan Muhammad uh, sallallahu alaihi wasallam. Kamu beriman kepada Tuhan Muhammad ni, apa buktinya? Mana mana buktinya? Mana buktinya kau beriman pada Tuhan Muhammad dan Tuhan Muhammad tu ada? Mana buktinya adanya Tuhan Muhammad? Kami sembah berhala, berhala dapat ada. Memang ada depan kami. Kamu sembah, sembah Tuhan Muhammad. Apa buktinya Tuhan ada? Ha, jadi, kalau tanya orang di universiti, ha, dia akan buat apa namanya hujah dari segi fizik, dari segi biologi, mungkin hujah dari segi apa namanya ilmu, ilmu-ilmu yang lainlah berdasarkan pada kepada ilmu masing-masing. Tetapi apa yang dibuat oleh orang badui ni, dia tak ada ilmu itu. Orang ilmu biologi dia tak ada, ilmu fizik dia tak ada, orang ilmu kimia lagi lah. Dia tak ada. Jadi apa yang dia tengok ialah kiri kanan kanan dia. Dia tengok ada, ada apa najis uh, kambing. Okay, dia kata inilah bukti ambil najis kambing tu. Dia kata inilah bukti bahawa Allah itu ada. Jadi najis kambing tu menjadi bukti bahawa Allah itu ada. Ah okey jadi ni walaupun dia tak ada ilmu tapi dia cara berfikir dan keyakinannya contohan hebat maka Abu Jahal Abu Lah kata ialah kenapa pula najis kambing dia bukti dia kata adanya najis kambing menunjukkan adanya kambing tak mungkin untuk keluar najis jadi najis kambing tak mungkin kalau ada najis kambing adalah kambing tak mungkin haiwan lain keluarkan najis dengan bentuk najis kambing adanya najis kambing menunjukkan adanya kambing adanya alam ini maka menunjukkan adanya Tuhan yang menciptakannya. Kan? Itulah buktinya. Mana seluruh alam ini menjadi bukti bahawa Allah itu ada. Sebab yang kiri dan kanan kita ini namanya makhluk. Makhluk mana yang dicipta. Kalau dah yang dicipta itu ada, maka yang mencipta itu pasti ada. Yang mencipta ialah khalik, iaitu pencipta. Maka pencipta itu Allah. Ini nak gambarkan tuan-tuan. Begitu mudah untuk dia meng... Uh, membuktikan uh, dan pembuktian itu bukan datangnya daripada minda, tapi pembuktian itu datang daripada iman yang jelas. Maka itulah, tuan-tuan, Allah subhanahu wa ta'ala, ya, bagaimana uh, apa yang dibuat oleh uh, kaum samud ini kepada uh, kepada unta yang telah dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah letak bukti unta tu nak perli dia, dia orang dah, tuan-tuan. Nak perli dia orang. Sebab itulah kehidupan dia orang yang ni unta. Bukan mereka tak ada unta. Ada. Mereka ada banyak unta sebenarnya orang kaya. Tapi unta ni keluar daripada daripada batu. Yang kedua, unta ni ada tempat minumannya khas. Okay. Walaupun begitu, kamu tak boleh nak usik. Nak ceritakan bahawa benda tu biasa dengan mereka. Ha, ada benda yang biasa dalam pengetahuan mereka tetapi berbeza sebab unta ni telah dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apa yang berlaku kepada mereka dalam ayat yang seterusnya? wa iaitu mereka mendustakannya. Ah ha, kadzib ni bukan makna tipu-tipu ha, boleh juga tapi yang biasa diterjemahkan atau yang biasa kita gunakan bermaksud tipu. Wa kadzabuhu dan mereka menipu ataupun mendustakannya. Mereka mendustakannya. Ha, mendustakan apa? Mendustakan Nabi Saleh yang bawa pada mereka bukti dan mukjizat daripada Allah Subhanahu wa taala. Mukjizat yang sim simple saja tu Supaya mereka faham. Ha? Supaya mereka faham. Apa yang berlaku? Fakazzabuhu. Mereka semua sekali yang tidak beriman itu mendustakannya. Fa'aqaruha. Ha. Mendustai Nabi Saleh. yang pertama. Yang kedua, fa'aqaru. Ha. Ha itu balik semula kepada yang merujuk kepada naqah ataupun unta betina. Mereka mula atau mereka menyembelih unta betina mereka tangkap dan mereka menyembelih. Siapa yang menyembelih? Siapa yang memulakan? Ayat atas mengatakan izba'atha ashqaha. Telah bakilah orang yang paling celaka ataupun orang yang paling teruk di kalangan mereka yang namanya qidar tadi tu. mereka mendustai, mendustakan Nabi Saleh alaihi salam dan mereka melukai, membunuh uh, uh, unta yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala jadi habis dah buktinya Habis dah bukti yang kau ni Nabi wahai soleh. Apa lagi bukti? Kau bawa bukti unta, unta keluar. Okeylah, kami terima lah. Klik lah unta ni. Baik. Tapi dah habis dah. Kami dah bunuh dah. Tuhan kamu pun tak tak, tak selamatkan unta ni. Mana begitulah. Apa lagi bukti yang kau ada? Mana begitulah tuan-tuan. Maka mereka berkata, Fadam dama alaihim. Maka Allah Ta'ala menurunkan ke atas mereka itu. Rabbuhum dan sesungguhnya telah dan menurunkan ke atas mereka itu siapa tuhan mereka tuhan mereka itu Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan ke atas mereka turun ke atas bermaksud azab ya tak guna perkataan azab tapi apa nama menggunakan ayat yang lebih lebih lunak iaitu mereka Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan kepada mereka azab atas mereka menurunkan ke atas mereka. Azab itu datang daripada daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala telah menurunkan azab kepada mereka. Bizam bihin, bizam bihin. Baik itu mana dengan dengan dosa yang telah mereka lakukan. Jadi Allah Taala mengazab mereka bukan kerana yang lain tetapi kerana apa yang telah mereka lakukan dosa yang mereka telah lakukan iaitu tidak mahu beriman, engkar, takabur pada apa yang telah ditunjukkan oleh Nabi Saleh. Maka Allah Taala berkata, fasawah. Maka Allah Subhanahu Wa Taala meratakan semuanya. Fasawah ada sebutkan oleh para ulama merata di sini bahawa sebahagiannya yang duduk di kawasan-kawasan yang tinggi telah digunturkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maknanya tuan-tuan, kalau kita ada bangunan 100 tingkat, Buat atau setengkat dan sebagainya diratakan diruntuhkan sehinggalah hanya uh, macam setara semua sekali. Itu yang, yang kedua fasawaha iaitu dalam maksudnya itu Allah Taala musnahkan mereka, mereka dalam keadaan serentak sekaligus. Ha, sebab itu disebutkan tadi dalam perbincangan awal tadi tuan ha, sebagai ulama membuat kesimpulan bahawa mereka ini dimusnahkan dengan satu pekikan ada suara. Ada ada suara. Yang keduanya ada benda yang elemen macam elektrik begitu tuan tuan. Okey. Yang ketiganya yang berkait dengan ada ada gegaran. Tiga elemen ini para ulama sebut, uh, berbincang apa yang manifestasi kalau banjir disebut banjir lah ada tak tak ada gempa bumi atau tak ada gegaran, tak ada suara. Okey, kalau sekiranya apa namanya gempa bumi Allah Taala sebut zilzal saja. Tapi ini Allah Taala sebut dengan dengan ungkapan dalam beberapa ayat yang menunjukkan bahawa ada tiga elemen utama ini. Maka para ulama membuat rumusan bahawa tiga elemen ini digelar ataupun mungkin datangnya daripada satu elemen yang namanya petir. Bila petir, sebelum datangnya petir dia ada guruh. Bila petir dia ada elektrik. Dalam petir itu bila kena sesuatu benda yang, yang batu dia akan bergegak. Jadi oleh yang demikian mereka berapa para ulama dalam ahli tafsir mengatakan bahawa yang mereka ini diturunkan pada mereka azab atau kemustahan bila didatangkan kepada mereka petir. Maka bila datang petir, fasawah habis. Mengenimpangan tuan-tuan. Mengenimpangan. Sebab tu kalau tuan-tuan adalah ruang masa nanti insyaAllah kita doakan mudah-mudahan. Kita diberikan ruang oleh Allah SWT untuk melihat kawasan yang telah dimusnahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai pengajaran kepada kita bukan sebagai perkara yang memasyhurkan kita ataupun bukan juga sebagai sebagai tempat untuk kita berpiknik ataupun berkelah dengan gembiranya tidak tapi sebagai tempat untuk kita dapat dapat iktibar daripada ayat yang selalu kita baca fakazabu faqaruha damdama alaihim rabbuhum bizambihim sawah. Huruf uh, habis sudah semua sekali sehingga kan disebut oleh Allah di hujungnya wala ya khafu dan sesungguh dan mereka itu sebenarnya tidak rasa takut ya khafu la ya khafu mana tidak rasa takut unqabah akibatnya anqaba ain qaba okay. dalam bahasa Arab dipanggil unqaba ataupun aqibah bahasa Melayu saya kata akibat ha. jadi akibat tu dalam bahasa Arab tuan-tuan ya? itu saya dulu baca fakazzabuhu fa wa la yakhafu maksudnya akibat kita dalam bahasa Melayu kata keluar perkataan dalam bahasa Melayu adalah apa akibatnya okay. akibat mana kesan kesan maknanya apa yang berlaku okey selepasnya mana wala yakhafu unqubaha dan mereka tidak takut apa yang berlaku apa yang telah diturunkan oleh Allah apa yang telah di Uh, dijanjikan oleh Allah ha, akibat perbuatan mereka itu mereka tak takut pun tuan-tuan. Ain -tuan. nak ceritakan mau sombong sampai ke peringkat dah tak takut lagi pada azab Allah Subhanahuwataala. Ha tak takut lagi pada balasan yang Allah Taala berikan kepada mereka. Ha jadi ini ha jadi perkataan Uqba daripada perkataan bahasa, bahasa bahasa Arab dan dia digunakan oleh uh, oleh orang Melayu kita sebagai akibat. Jadi Allah Taala kata di akhir dan mereka tahu dia ni tidak lagi takut kepada akibat ataupun seksaan yang telah disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka wala yaqafu jadi oleh demikian tuan bermula daripada ayat sehinggalah ayat yang ke-15 okey ada surah ini ada 15 ayat saja ha, ada 15 ayat saja ayat 1 sampai 10 kemudian ayat 11 sampai 15 Ayat 11 sampai 15 ini semua sekali merangkum satu per, umpam, perbandingan. Di antara orang yang telah dimusnahkan oleh Allah Subhanahu SWT dengan satu kaum yang lain. Oleh kerana surah ini diturunkan di Mekah. Maka ayat ini dibaca oleh orang Mekah atau didengar oleh orang Mekah. Orang Mekah ni tuan-tuan, dia berjalan ataupun dia ni, kebanyakan mereka ini adalah hampir semua mereka ini adalah pedagang sebab Mekah memang kawasan perdagangan. Dan mereka berdagang ke utara, mereka akan jumpa kawasan ini. Mereka berjalan ke selatan, mereka akan jumpa kaum Ad. Di sebelah utara, kaum Samud. Di sebelah selatan, kaum Ad. Ya, di kawasan Hadramaut. Jadi oleh demikian, Ad dengan Samud ni mereka menjadi jadi menjadi, menjadi budaya lah pada mereka. Menjadi aa, kefahaman biasa dalam masyarakat mereka. Macam kita kalau hantu hantuah, semua orang tahu. Walaupun benar atau tidak, semua orang tahu. Yang pentingnya begitu. Jadi, dalam literasi, dalam budaya mereka, disebut sebut kaum Samud, semua orang tahu. Ha, bila sebut kaum Ad, semua orang tahu di kawasan Yaman, Hadramaut, ada satu kawasan namanya kaum Ad. Di sebelah utara, ada satu kawasan namanya kaum untuk kaum Samud. Jadi oleh demikian Tuan-Tuan, rahmati Allah. Jadi uh, bila Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah, okay, mereka akan oh, nak dengar. Apa yang Allah cerita tentang jiwa manusia yang diberikan dua potensi. Okey. Baik, selepas daripada itu dia bawa cerita 15 ayat atau 5 ayat yang selepas dia yang terakhir menceritakan tentang kaum Samud. Ha, kaum Samud tu. Jadi nak gambarkan kepada orang-orang Mekah yang dengar pada waktu itu bila dengar di sahaja Allah menyebut perkataan Samud maka ianya terus faham dalam minda dia bagaimana kaum ini telah apa namanya derhaka dan musnahkan dan Allah Taala menyebutkan kata musnah kaum samud untuk diumpamakan kepada kaum Mekah orang Mekah juga orang Mekah juga kaya ayar raya orang Mekah juga hidup senang orang Mekah juga hidup dalam persekitaran yang uh, yang sama seperti mana orang-orang samud orang Mekah juga menyembah berhala sama orang samud menyembah berhala hidup senang dalam keadaan tidak bertuhan dengan tuhan yang sebenar menyembah berhala orang Mekah pun sama juga tapi orang sambut ini dimusnahkan oleh Allah Subhanahu taala sebab apa? Sebab mereka derhaka. Jadi, wahai orang Mekah maknanya Allah begitu, wahai orang Mekah kalau kau tetap dengan derhaka kamu juga ni, kamu juga akan menipu perkara yang sama. Jadi orang Mekah ni bila dia baca tuan-tuan, dia boleh buat gambaran bahawa ayat ni ditujukan kepada kiasannya, perumpamaannya kepada mereka. Ah ha? kepada mereka. Jadi mungkin tuan-tuan kata dalam pepatah Melayu kata siapa yang uh, makan cili dia lah rasa pedas pada begitu. Jadi kita baca tak rasa pedas. Pasal apa? Oh mungkin tak kena pada kita. Ha, kita tak rasa kena pada kita. Tapi orang Mekah bila diturunkan ayat ini oh terasa sebab karakter yang ada pada orang-orang orang-orang uh, uh, yang berada pada zaman Nabi Saleh itu orang Samud kaum Samud dengan kaum mereka sama. Mereka ni berdagang yang ni berdagang yang ni apa nama kaya yang ni kaya yang ni Masya Allah. Uh, dalam situasi yang sama. Tapi orang ni dia bersenarkan. Kamu belum lagi. Tapi kalau tahbiat kamu sama, perbuatan kamu sama, sikap kamu sama, kamu juga akan oleh Allah Taala. Itulah gambaran yang kita nak berikan kepada uh, tentuan bahawa bila orang Arab Mekah membaca ayat macam mana dia faham. Uh, sebab ayat ini turun pada mereka. Eh, ini mereka faham. Jadi ayat ini sebenarnya dah cukup untuk menggerunkan mereka. Ha, mengguruh macam. Jadi kalau dia bawa contoh contohnya, kalau kita bawa contoh, macam kalau kita kita di Malaysia nak bawa satu contoh. Contoh itu mesti ada persamaan. Kalau okay? kita kata gunung berapi, tak ada persamaan. Ah ha, tak seronok. Ha, tak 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 dengan kita, tak dekat dengan hati kita. Kalau kita cerita tentang banjir, ha, dekat dengan hati kita sebab kita duduk-duduk depan mata kita selalu kita dengar, kita selalu mengalami yang begitu juga orang-orang berkah. -orang kalau cerita tentang yang lain, umpama tentang, tentang banjir, orang Mekah banjir buat apa kan? Ha, Mekah banjir hanya pada zaman Rasulullah masa Rasulullah umur 25 tahunnya. Lepas tu tak banjir dah. Dia jauh daripada pengetahuan mereka. Tapi cerita tentang petir, cerita tentang hmm. uh, gegara, cerita tentang ni uh, uh, apa namanya, uh, unta dan sebagainya, dekat dengan mereka. Jadi semua ini mencuit jiwa, perasaan, minda mereka untuk mereka merenungi bahawa inilah amaran yang Allah Ta'ala berikan secara uh, jelas dalam Al-Quran. Al Baik, itu selesai orang Mekah. Kita balik. Oh, ayat ini disebutkan dalam dalam kain uh, tafsir. Al-ibratul bi'umumi lafzi la bi'khususi sabab. Iaitu lafaz Quran ini diturunkan Dia tidak hanya khusus pada sebab itu saja Tapi oleh kerana lafaznya umum Dia kena diumumkan juga diguna pakai oleh orang lain Maknanya walaupun ayat ini diturunkan kepada orang Mekah Tetapi ayat ini kena ambil aktibar pada pada ruang yang lebih besar Iaitu pada diri kita sendiri ha, Itu maksudnya Diri kita siapa maksudnya Iaitu kita juga kena ambil ibrah Allah buat perbandingan itu juga ianya bukan untuk orang Mekah saja. Allah suruh kita buat perbandingan antara kaum Samud dengan kita. Ha? Kaum Samud dengan kita. Baik. Jadi kaum Samud apa berlaku? Mereka kaya raya, mereka hidup senang dan sebagainya. Yang itu disebut sebagai istidraj. Ha? Apa maksud istidraj? Iaitu semakin mereka mal, hebat, semakin mereka naik, semakin mereka kaya, semakin mereka senang, semakin lupa mereka kepada Allah SWT. Okey? Datangnya ini datangnya uh, pemberian Tuhan, pemberian itu datang untuk melupakan mereka. Ha, jadi, apa yang berlaku pada orang kaum Samud ini adalah istidraj, iaitu nikmat yang ditambah oleh Allah, akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala turunkan nikmat itu dengan kemurkaannya. Supaya mereka ada lalailah. lalai lah. Tapi disebutkan dalam apa, dalam ayat Al-Quran, disebutkan kepada kita bahawa bila orang lalai macam ini, dia akan ditarik, disentak tiba-tiba. Ha. Disentak dengan tiba mereka tak boleh nak buat apa-apa dah. -apa. Ha. Itu dia tuan. Jadi apa yang berlaku pada samud ni juga boleh berlaku pada kita. Allah tambah nikmat, Allah beri nikmat, Allah beri nikmat tapi kita semakin jauh daripada Allah. Okey. Ataupun peringkat yang lebih tinggi, lebih luas. Allah bagi nikmat kepada kepada masyarakat, tak beri nikmat pada masyarakat, lupa masyarakat pada Allah. Ataupun peringkat yang lebih tinggi, Allah bagi nikmat pada negara, semakin lupa. Beri nikmat lagi, semakin lupa. Beri nikmat lagi, semakin lupa. Ataupun Allah beri nikmat kepada mereka yang lebih luas iaitu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang hidup di atas muka bumi. Allah bagi nikmat dengan petroleum hampir keseluruhan ataupun ke petroleum itu dikuasai oleh orang Islam dari segi pengeluarannya, kawasan pengeluarannya contohnya di Baghdad, di Arab Saudi dan sebagainya. Allah bagi nikmat, Allah bagi nikmat tapi apa berlaku pada umat? semakin hari semakin lalai, semakin hari semakin lalai. Apa yang berlaku pada Arab Saudi? Semakin hari semakin lalai. Apa yang berlaku pada Iraq? Semakin hari semakin lalai. Dan kita bimbang. Kalau kita berterusan dalam keadaan macam ni, kita bimbang memang betul kita mendapat istidraj dan kita bimbang bila pap Allah tarik sentap sekali tuan-tuan. Wa na'udzubillah kita minta lindung daripada Allah subhanahu daripada Allah daripada ya, daripada Allah agar jangan terjadi perkara-perkara seumpama itu. Cuma nya kita kena faham bahawa kenapa mereka di orang Samud, kaum Samud ditimpakan kerana mereka tidak beriman bermaksud konsepnya mereka telah ditimpa istidraj. Disebabkan semakin banyak nikmat, semakin derhaka mereka kepada Allah. Begitu juga ke Qarun, begitu juga dengan Firaun. Jadi Qarun, Firaun dan Samud mendapat istidraj dan kita tidak beriman. Orang Islam juga boleh melakukan perkara yang sama mendapat perkara yang sama yang nama istidraj apabila semakin banyak nikmat yang mereka dapat semakin jauh mereka daripada agama. Ha, jadi uh, disebutkan oleh uh, Syed Ramadhan al Muti dia kata istidraj ini <coughs> bukan hanya berlaku di peringkat orang perseorangan peribadi kita, tak. Dia boleh berlaku dalam masyarakat, di peringkat masyarakat. Dia boleh berlaku di peringkat negara dan dia boleh berlaku di peringkat dunia. Hari ini dunia semakin canggih, semakin hebat, semakin banyak makmur tuan-tuan. Tapi dunia semakin jauh daripada perintah Allah. Maka Allah boleh ataupun Allah mungkin wa nauzubillah takut-takut nanti satu ketika Allah apak sekali tuan-tuan tersentak semua, semua Ini pun bila Allah bagi ujian kepada Covid untuk me menyedarkan kita tuan-tuan. Tapi -tuan. ramai yang tak sedar. Ramai yang masih lagi alpa dengan kehidupannya bukan masalah hidup tapi alfa dengan dirinya untuk balik semula pada jalan yang ya, sebenar. Jadi mudah-mudahan ada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita ambil iktibar daripada perkara tersebut dan apa yang boleh kita rumuskan daripada perbincangan kita dalam dua minggu ini berkaitan dengan surah Al Syams iaitu perkara yang utama, pokok utama ialah dalam perbincangan inilah diri kita sendiri. Allah datangkan dengan sumpah, untuk memberikan penekanan diri kamu wahai manusia ada dua jalan baik atau buruk yang buruk dia beri contoh ha, yang beri, dia beri contoh sebagai suatu uh, penegasan kepada kita kaum samud kaum samud itu bisa, uh, dibandingkan dengan kaum Mekah dan kaum samud juga dibandingkan dengan kita yang hidup pada ha, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala akan mengelakkan kita daripada memiliki ciri-ciri yang ada pada kaum Samud yang melayakkan mereka menerima azab Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan ciri-ciri yang melayakkan menerima azab itu jauh ya oh, daripada masyarakat kita. dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kekuatan kepada kita untuk kita terus berpijak di alam yang nyata ini di atas landasan yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insyaallah. Jadi saya rasa tuan-tuan Uh, sekadar itulah kot yang boleh saya berkongsi dengan tuan-tuan dalam surah Syams. Dan mudah-mudahan sedikit yang eh, dikongsikan itu dapat kita manfaatkan bersama. Kalau ada soalan daripada tuan-tuan, silakan. Baik, kalau tidak ada, saya rasa sekadar itulah kot ya, yang boleh saya berkongsi. kepada yang akan pergi ke Ulu Langat, saya ucapkan, saya ucapkan kepada tuan-tuan, selamat berjuang dan mudah-mudahan tuan-tuan akan diberikan perlindungan oleh Allah SWT kepada mereka yang menyumbang kepada saudara kita, kita di ulangan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan sumbangan itu sebagai bukti bahawa inilah tanda kita bersaudara dan kepada mereka yang mendoakan mereka juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan perkara yang didoakan itu juga kepada mereka yang mendoakan InsyaAllah. allah rasa itu saja tuan tuan Haji untuk kita dan juga sahabat-sahabat yang lain mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan بركه الرحمه لك اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته